Pelancaran radio bervisual oleh Radio Televisyen Malaysia RTM merupakan hala tuju baharu yang dilaksana bagi bergerak seiring dengan transformasi media. Ya, Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Deo ketika melancarkannya di Wisma Berita Angkasa Puri berkata, langkah itu seiring hasrat kerajaan memacu teknologi baharu dengan menjadi medium penyampaian maklumat utama yang tepat dan pantas menerusi siaran televisyen dan radio. Inisiatif radio bervisual antara sinergi strategik bahagian berita ehwal semasa dan program radio. Siaran menerusi TV1 itu membolehkan maklumat disiarkan terus pada masa sebenar selaras keutamaan terkini RTM, Anytime is Prime Time dan Breaking News. Jelas Gobind, platform itu memudahkan sebarang maklumat setempat dihebah secara langsung tanpa kekangan masa. Ini adalah satu inisiatif di mana kita dapat membawa bersama siaran radio secara visual. Makna apa yang berlaku di dalam stesen radio itu boleh kita lihat secara live melalui TV. Ini bermakna bahawa tidak perlu untuk sesiapa datang ke studio di Kuala Lumpur untuk membuat rakaman secara live. Rakaman-rakaman itu boleh dilaksanakan di stesen-stesen radio di negeri masing-masing. Tambahnya, RTM mempunyai kelebihan khususnya aspek peralatan, malah dengan pelaksanaan teknologi mudah alih generasi kelima, RTM mampu menjadi contoh kepada media lain. Terdahulu, beliau melancarkan pemerkasaan radio-radio RTM menerusi siaran radio DTV dalam rancangan Selamat Pagi Malaysia.